Ah, pig yang ini apa? Pig. Pig yang ini ya. Oh, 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 oh. Cow yang ini cow. Horse. Ah, cow. Horse yang ini. Horse. Nee. Sheep yang sheep. Ba. Ba. Oh, pig ni na crocodile ni, crocodile. Oh, lion yang lion. Oh, elephant. Oh, yang lain ada show mana kiri gitu. Monkey agaknya, monkey. Ah, hippo. Hippo. Hippo boleh dengar itu. Zebra, zebra. Angin apa? Zebra, zebra. Ah, ini kita. Cow yang ini, cow, cow. Duck yang ini, duck. And what? Ah, quack, quack, quack. Ah, warganya ni. Ajak. Quack. Eh, macam nama? Ah, pig. Pig. Onk, onk. Macam mana rooster? Rooster yang ni ya? Kek, kek, kek. Oh. Kuku, kuku. Pinen. Hen, hen yang ni ya? Hen. Eh, hen. Lego, lion. Lion, okay. Pinen the camel, camel yang ini ada engkau tak? Camel apa yang dia? Aduh, aduh. Mana? Aduh. Muka tu punya apa muka? Muka muka. Camel yang ini camel. Camel yang ini ya? Wah, camel lagi nih. Aduh. Dia engkau tak kuat kerana ini kuat kerana. Lion. Tiger. Tiger. Anda berapa orang cakap? Duck. Ah, okay. Horse. Rooster. Cock-a-doodle-doo. Hippo, hippo. Tali di sini. Ah, ayo, ayo, ayo. Mama di sini. Oh ya. Ah, pig yang ini. Cow? Aku cik kahani cerita lagi. Cow begini cow. Moo. Moo. Horse. Okay, kainya. Camel itu pernah ni camel. Camel itu ada dengan kita. Mana ada semua orang ni kan? Camel. Ada red. Nanti mulu lagi. Fish. Ah, viper. Fish, fish, fish. Kalau viper, ada yang jadi orang parti le. Fish. Ah, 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 viper. Fish. Ah, sh. Oh, banyak insect. Oh, leo, blue. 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 Yeah, nak nolah. Oh, dengan itu aeroplane bodoh. Aduh, aeroplane. Poi. Aduh, kahana mau dengan itu aeroplane. Anak. Poi, poi. Poi. Kangaroo. Kangaroo, do do do. Kangaroo, kangaroo anu tu si. Lion. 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 Tali di kele. Oops. Ah, kanda. Tali di sini kanda. Be careful. It's okay. It's okay. It's okay. Oh, tree. Tiar ni berde. Oh, tree. Oh, tree. Kanda kau. Kanda lendo hina. Madi madi. Iyo. Monenge. Kanda, main dua edisi. Apa di sini saja. Okay, orang ramai kita berjuang. Ini cerita lelaki tu. Bapa, madinya.